Johor, jumlah kenderaan menghala ke utara dan selatan tanah air semakin bertambah berbanding sebelum ini. Malah di Plaza Tos yang menjadi pintu masuk utama ke Johor Baru kembali sibuk sejak awal pagi tadi. Beberapa lokasi seperti stesen minyak dan hentian rawat dan rehat di sepanjang Leberai Utara Selatan turut menjadi tumpuan orang ramai termasuk mengisi petrol dan kad tambah nilai. Hari ini kita plan nak menuju ke Kuala Lumpur. Tapi mungkin uh, dah beli rentas, nak balik ke kampung mungkin kejap tengok nenek sebab benda raya eh. Kita tak jumpa nenek. Mungkin uh, ke KL tu mungkin jalan lah sikit. <laughs> sebab dah lama eh. kan, bawa mak, bawa adik Sally. Oh berjalan. Saya amat bersyukur uh, kerana telah diberikan uh, kelonggaran kepada semua um uh, inilah rakyat Malaysia uh, kecuali yang yang di area PKPD tu uh, insyaallah tak lama lagi tu okey jadi semua masyarakat diharap menggunakanlah uh, apa kelonggaran yang telah diberikan ni dengan sebaik mungkin dan jaga SOP kita jangan lupa Aa, dan masih juga kita berhat, kena berhati, kena berhati-hati. Terima kasihlah pihak kerajaan sebab memenangkan apa ni kita boleh lintas aa, negeri, perintah boleh daerah, bolehlah melawat atuk dengan nenek kita, mak ayah. ...dekat kampung. Dah lama kan tak jumpa, dah dua tahun tak jumpa. Rindu pula, tak tahu apa khabar mereka. Tinjauan di beberapa pusat pelancongan termasuk hutan Lipur Gunung Pulai mendapati... ...ia mula dikunjungi orang ramai pada hari pertama rentas negeri dibenarkan. Memang bersyukur sangat. Alhamdulillah lah kita ucapkan ribuan terima kasih... ...pada kerajaan yang dah kata orang tu secepatnya boleh dapat... ...buat pembukaan pembukaan ni kan. Alhamdulillah lah kita boleh menyaga semula kan. Alhamdulillah lah dapat bawa anak-anak kat sini lepas PKP. Jadi bapa bawa anak-anak berhibur lah. sekali-sekala time cuti ni. Jadi saya sangat gembira lah. Samping sama-sama jagalah. Ha Anak-anak rasa sangat gembira, walaupun hari ini unplanned punya lift, jadi kita dapat sama-sama kumpul kat luar, ambil air, ambil angin, jadi senang lah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis akan mengeluarkan kompaun kepada individu belum lengkap vaksinasi yang dikesan merentas negeri susulan kebenaran aktiviti itu bermula hari ini. Pengarah Jabatan Keselamatan Dalam Negeri dan Ketenteraman Awam KDNK Bukit Aman Datuk Hazani Ghazali berkata, tindakan itu akan diambil melalui pemeriksaan pasukan pemantau di lokasi tumpuan orang ramai seperti kawasan rehat dan rawat RNR. Kata beliau tiada lagi amaran akan diberikan dan kompaun akan diberikan kepada mereka yang merentas negeri tanpa vaksinasi lengkap. Pemeriksaan secara mengejut yang akan dilakukan dari semasa ke semasa itu bagi memastikan individu tanpa vaksin tidak mengambil kesempatan untuk pulang ke kampung. Pemeriksaan secara rawak akan dilaksanakan oleh pihak berkuasa untuk memastikan pematuhan SOP mengikut undang-undang sedia ada. Meskipun tiada lagi sekatan jalan raya untuk mengawal pergerakan rentas negeri, namun sekatan jalan raya dan operasi lain seperti Op Benting tetap dilaksanakan untuk menangani aktiviti jenayah dan pelanggaran SOP. kepusingan akhir dengan saingan semakin sengit bagi merebut hadiah lumayan berupa dana perniagaan dan periklanan radio percuma. Kempen bagi membantu orang ramai memulakan perniagaan baru atau mengembangkan perniagaan sedia ada di waktu pandemik ini berjaya menarik penyertaan lebih 200 usahawan berpotensi. Kita nampak benda ni macam ada sesuatu yang membolehkan dan membantu mereka untuk berjaya di masa hadapan. Hmm. Jadi kita mencari yang idea yang agak luar biasa lah supaya kita dapat membantu hmm. dan harapkan bisnes itu dapat maju ke depan lah dan kita hmm. dapat membantu satu bisnes boleh jadi yang bisnes yang global. Kempen ini juga membawa usahawan berjaya dan berpengalaman untuk berkongsi idea dan pandangan mengenai strategi perniagaan. Dengan ini dapat membantu usahawan yang terkesan akibat pandemik untuk menangani masalah berkaitan perniagaan mereka. Kadang-kadang produk-produk yang kita innovate ni bagus, hmm. barang-barang yang kita nak jual ni bagus tapi kita memerlukan banyak benda lain yang perlu kita buat. Dari segi macam mana kita commercialize, dari segi macam mana kita pastikan dia punya quality tetap apa ni consistent, kemudian macam mana kita nak promote produk-produk ni, kemudian macam mana kita nak menjual dengan lebih banyak sama ada kita nak menjual direct ataupun hmm. kita nak menjual melalui e-commerce platform sama ada kita nak menggunakan distributor sama ada kita nak menggunakan apa ni uh, wholesaler hmm. atau kita nak menggunakan stocking Kempen yang bermula 6 September lalu akan melabuhkan tirainya pada 15 Oktober nanti Kebenaran rentas negeri nyata disambut baik semua pihak termasuk golongan peniaga di pusat bebas cukai di Pekalan Kubu Tumpak Kelantan. Ia setelah lebih 80% dari 150 peniaganya kembali membuka perniagaan bagi menyambut kehadiran hampir 200 penduduk dari Terengganu, Johor dan Lembah Kelang yang berkunjung serta membeli belah di kawasan itu semalam. Ada peniaga yang mula beroperasi dilihat menjual barangan dengan diskaun mencecah sehingga 50%. Kita duk fikir-fikir sekarang ini nak tambahlah um, apa ni nak tambah mod, modal, nak tambah um, barang-barang stok. Sebab ni uh, sejak ke ini ni alhamdulillah semakin ada lah. Yang kata ramai tu tidaklah tapi semakin, semakin ramailah. Uh, makin makin hari makin ramai pengunjung pun. So alhamdulillah uh, kita akan tambah stok. Lama-lama pun kalau siapa mari awak Ah, ha, kita bagi agak memuruh lah. Ah, ha, lah rasa suka lah deh. Ah, ha, pun kalau dia boleh merta negeri ini, orang pun ramah. Ha, kita jual pun laku. Ha, gitu. Tapi kena ikut SOP betul lah takut pun ada ha gitu. Ha lah bari, bari pun kita kena tambah banyak sikit lah deh. Yang ha, bukan sikit memang banyak lah. Bila dah boleh mentang negeri ni semua orang pakat tu pusing ni ke tempat pelacung ada sini ke ha gitu. Bagi pelanggan pula kesempatan merentas negeri tidak hanya digunakan untuk bertemu keluarga tersayang, malah peluang itu turut digunakan untuk membeli belah di kawasan bebas cukai itu. Keadaan agak sedih saya tengok waktu itu. Waktu last two months lah. Sekarang ni saya tengok dah Ya, yeah, this is my second time lah. datang saya, yesterday saya datang. Hari ini saya datang juga sebab lama tak datang kan. So nak tengok kemeriahannya. ya. So, saya harap semuanya yang mana nak balik ke kampung harap berjaga-jaga juga walaupun dodos. Ha, dan kenalah beringat dan kenalah ikut SOP lagi, SOP lagi lah kawasan pengkalan kubur sememangnya terkenal sebagai salah satu kawasan bebas cukai yang menjual barang-barang terutamanya pakaian, kasut, beg dan peralatan dapur pada harga berpatutan. Malaysia menjadi negara Asia Tenggara pertama membuka sempadan untuk rakyatnya ke Arab Saudi bagi mengerjakan ibadah umrah. Lebih 200,000 jemaah Malaysia dijangka mengerjakan ibadah itu bagi musim 1443 Hijrah. Apa yang pasti, pengalaman berbeza dapat dirasai jemaah kali ini dengan pelbagai SOP ketat ditetapkan dalam mewujudkan gelembung umrah pertama negara. Syarat asas kerajaan Arab Saudi bagi jemaah umrah termasuk berumur 18 tahun ke atas yang lengkap dua dos vaksin COVID-19. Namun, ia hanya mewabitkan keluaran Pfizer, AstraZeneca, Moderna atau Johnson Johnson bagi penerima vaksin Sinovac mereka perlu mendapat suntikan tambahan atau booster keluaran empat syarikat berkenaan dan kita harap di antara mereka adalah diberi pertimbangan kepada pengerja-pengerja umrah yang dapat Sinovac tadi kan bukan nak kata tak boleh lah ha, bukan terus tutup pintu kita tunggu booster tu lah ha, kita cuba uh, dapatkan booster yang daripada jenis dua lah yang ada di Malaysia kan AZ atau Pfizer lah hmm. itu dapat je tu lepas dua minggu tu boleh berlepas lah Kerajaan Arab Saudi juga menetapkan umrah hanya boleh dilakukan sekali dalam tempoh 14 hari dan pelaksanaan tawaf umrah perlu menepati slot waktu diluluskan. Urusan terbabit perlu dibuat secara dalam talian. Kos umrah juga dijangka sekitar 20 hingga 30 peratus lebih tinggi kerana hanya 50 peratus kapasiti pengangkutan ditetapkan selain penginapan dua orang sebilik. Jelasnya tren jangkitan COVID-19 di Arab Saudi ketika ini juga amat rendah, sekitar dua angka kes sehari diharap dapat membuka potensi untuk negara itu menambah bilangan jemaah. Tempahan hotel dan penginapan di Port Dickson Negeri Sembilan dijangka mencapai 100% pada hujung minggu ini. Susulan aktiviti rentas negeri dibenarkan bermula Isnin lalu. Pengerusi Persatuan Hotel-Hotel Malaysia MAH Negeri Sembilan, Haziz Hassan berkata, jangkaan itu dibuat berdasarkan jumlah tempahan yang diterima, membabitkan 35 hotel yang berdaftar di bawah MAH setakat ini. Menurutnya, sejak Negeri Sembilan beralih ke Fasa 2 Pelan Pemulihan Negara PPN pada 26 Ogos lalu, tempahan hotel meningkat antara 50 hingga 60 peratus daripada pelancong dalam negeri. Pihaknya hanya menerima tempahan daripada pelanggan yang telah lengkap dua dos vaksin selain sentiasa menekankan pematuhan SOP yang ditetapkan oleh kerajaan. akses internet dengan harga berpatutan serta pemilikan peranti pintar mampu milik. Itu komitmen enam syarikat telekomunikasi pakej remaja dan pakej peranti keluarga Malaysia yang dilancarkan siang tadi. Ia sebahagian inisiatif kerajaan bagi membantu golongan remaja dan pelajar memperoleh akses internet termasuk memiliki peranti pintar. Ia membabitkan Celcom, DG, Maxis, U-Mobile, Telekom Malaysia dan YTL. Paket itu adalah bagi tempoh enam bulan bermula esok sehingga April tahun hadapan. Akses internet serendah RM10 sebulan dan perlu membayar untuk tiga bulan terus dengan data 20GB termasuk 1GB lagi diberi percuma sehari. Paket peranti keluarga Malaysia pula ditawarkan dengan langganan serendah RM40 sebulan melalui kontrak selama satu hingga dua tahun. Saya juga menyeru kepada wakil-wakil rakyat, mereka boleh menaja. Misalnya wakil-wakil rakyat ada mendapat peruntukan daripada kerajaan, mereka mungkin boleh set aside RM20,000, RM30,000 untuk sponsor pelajar-pelajar miskin, anak-anak yatim ataupun mereka-mereka yang kehilangan ibu bapa sepanjang COVID misalnya. Jadi mereka boleh berhubung dengan mana-mana telco dan juga dengan mana-mana sekolah kita galakkan supaya penajaan-penajaan uh, boleh dilakukan selain daripada individu boleh membeli sendiri dua pakej Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob merakamkan ucapan tahniah terhadap kejayaan Malaysia kerana memenangi kerusi di Majlis Hak Asasi Manusia Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu bagi penggal 2022-2024. Malaysia memenangi pengundian untuk menduduki satu daripada 18 kerusi dengan 183 undian. Dalam satu hantaran di Facebook, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, Kejayaan negara menduduki kerusi Majlis Hak Asasi Manusia PBB satu pencapaian hebat dan periktirafan kepada status hak asasi manusia antara negara lain terpilih termasuk Qatar, Emirat Arab Bersatu, Amerika Syarikat dan Argentina.